Hadis ni Nabi kata, yang pertama, umat dia pada hari kiamat kelak datang dalam keadaan muka ni putih. Tangan ni putih. Ha? Dalam hadis Nabi SAW, Nabi sebut pada hari kiamat kelak, umat Nabi ni daripada jauh ni nampak dah putih muka dengan tangan ni. Tempat-tempat wuduk ni. Sahabat tanya Nabi, Nabi isu umat dia, Nabi kenalkan umat dia. Nabi kata, na'am lakum sima laisat li ahadin minal umam. Kamu ada tanda yang umat lain tak ada tanda tu. Tariduna alayya ghurran muhajjalina min atharil wudu. Kamu mari, aku tengok ada putih muka dan tangan disebabkan kesan wudu. Sebab tu ni fadilat wudu. Maka orang yang nak berwudu ni, dia wudu elok-eloklah. Tengok-tengok wudu itu kelam-kelam. Ada tanda. Umat Nabi SAW, Tuhan bagi. Bukan kata ulama zaman Nabi lain tak ada wudu, ada wudu juga. Tapi kurnia Allah pada umat Nabi SAW. Di dunia sendiri pun, orang yang semayang dan tak semayang. Kita nak cerita, tak tahulah. Tapi tengok muka orang yang semayang, kita tahu ni orang semayang. Betul tak? Kalau muka tak semayang tu, walaupun nampak segak tu mana, tapi segak cara tak semayang. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kan? Kesan bukan suruh tenyih dai sampai lebam. Han sujud lama lagi pergi nampak lebam lagi. Mereka tahu lah pencet-pencet main masjid. Jangan lah. Sebahagian ulama salaf dia tak suka orang sengaja bagi lebam ni. Kalau nak jadi juga tak apalah. Kan? Tapi kalau setangga aja tanya, tak mana keras sikit. Tidak. Boleh orang dapat tahu kata aku sujud lama sikit. Tak. Kita dengan Allah Ta'ala. Tapi wajah orang yang sujud, ada tanda orang yang sujud. Kita tengok orang salih. Kita tengok ahli ilmu. Wajah ahli ilmu. Pada wajahnya, ada nampak ilmu. Nampak haibah tak? Allah Ta'ala jadikan. Tengok ulama-ulama besar. Tengok muka mereka. Sebab tu kita tengok orang-orang ahli salat. Orang yang salat. Sebab tu kena ambil wuduk dengan cara yang betul.